Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Yang dihormati Pengerusi Majlis Dr. Azman Ibrahim, yang juga ada tangkuasa PAS Pusat, yang dihormati lagi dikasihi Yang Berhormat Ustaz Haji Idris bin Haji Ahmad, Naib Presiden PAS, yang dihormati lagi dikasihi Yang Berhormat Ustaz Rusli Abdul Jabbar, Pesuruhjaya PAS Negeri Pahang, yang dihormati lagi dikasihi Yang Berhormat Dr. Alias bin Razak, Timbalan Pesuruhjaya PAS Negeri Terengganu, yang juga bersama-sama dengan kita pada malam ini barisan saf kepimpinan Badan Perhubungan PAS Negeri Terengganu, yang diketuai oleh Ayahanda Tuan Guru Haji Husin bin Awang, Ahli Majlis Syura, dan juga Pesuruhjaya PAS Negeri Terengganu, Muslimin Muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, yang pertamanya marilah sama-sama kita memanjatkan kesyukuran yang tidak terhingga kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana pada malam yang berbahagia ini kita dapat bersama-sama berada di dalam siri ceramah sempena dengan program harap yang diadakan di kawasan Setiu, yang telah dimulakan dengan beberapa acara. Ceramah pada malam kemarin diikuti dengan aktiviti-aktiviti lain, dan petang tadi bersama-sama dengan Al-Fadhil Ustaz Azhar Idrus, malam ini ceramah lagi, esok ada aktiviti-aktiviti lain lagi, dan seterusnya ialah ceramah penutup pada malam esok. Kita Parti Islam Semenisya PAH ini tak henti-henti berceramah sejak daripada PAH ditubuhkan sampai hari ini, kerana kerja berceramah ini adalah merupakan kerja Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam. Salah satu daripada sifat yang wajib kepada mereka ialah at-tabligh, menyampaikan. PAH sebagai sebuah parti Islam, salah satu daripada mata rantai perjuangan Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam, kerja kita juga ialah at-tabligh, menyampaikan. Menyampaikan mesej Islam yang ditinggalkan kepada kita oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang berasaskan kepada Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana itulah, sejak daripada PAH ditubuhkan sampai hari ini, kita tak pernah ubah dasar perjuangan kita. Kita menyatakan dengan tegas bahawa masalah-masalah yang berlaku dalam negara kita tidak dapat tidak mestilah diselesaikan dengan Islam. Hari ini macam-macam masalah berlaku dalam negara kita. Masalah politik
rasuah, salah guna kuasa, masalah ekonomi, pengurusan yang tidak telus dan amanah, maka berlakulah kenaikan harga barang, kesempitan hidup, masalah jenayah-jenayah yang makin hari makin parah. Kalau kita tengok apa yang berlaku dalam negara kita pada hari ini, bukan tempat lain, negeri Terengganu kita, baru kemarin yang berlaku di Besuk Terengganu, macam apa yang berlaku di Amerika Selatan, tembok situ tembok sini, bunuh orang dengan begitu mudah saja. Jenayah makin hari makin hebat, makin rancak, makin berleluasa. Begitulah juga masalah keruntuhan akhlak dan moral, tak selesai-selesai. Anak luar nikah, pergaulan bebas lelaki dan perempuan, arak, dadah dan lain-lain lagi. Begitulah juga masalah-masalah lain yang berlaku dalam masyarakat di dalam negara kita pada hari ini. PAS sebagai sebuah parti Islam, kita menegaskan bahawa setiap masalah-masalah yang berlaku ini mestilah diselesaikan dengan Islam. Islam telah terbukti berjaya menyelesaikan masalah-masalah ini lebih daripada 1400 tahun dulu. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam memulakan dakwah Islam di Mekah, kemudian berhijrah ke Madinah, mendirikan kerajaan Islam, menegakkan hukum hakam Allah, melaksanakan syariat Allah, berjaya menyelesaikan masalah-masalah manusia pada ketika itu. Bukannya tak ada langsung jenayah, kesalahan dan kesilapan yang dilakukan oleh masyarakat pada ketika itu. Ada orang bunuh orang, ada orang curi, ada orang berzina. Tetapi syariat Islam yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam berjaya menyelesaikan masalah. Kerana apa? Kerana syariat Islam ni daripada Allah. Allah yang menjadikan manusia. Hari ini dengan masalah-masalah yang berlaku dalam negara kita, agama, ism, fahaman selain daripada Islam tak boleh nak selesai. Agama Yahudi hanya untuk orang Yahudi saja, menganggap manusia lain adalah merupakan binatang. Agama Kristian di dalam kesesatannya, sama-sama sendiri pun duk balak, Katoliknya, Ortodoknya, macam-macam lagi. Fahaman-fahaman, ism-ism yang direka oleh manusia, hak politiknya, demokrasi. Amerika yang kononnya memperjuangkan demokrasi, tetapi Amerika juga khianat kepada demokrasi. Begitulah juga ism dan fahaman dari sudut ekonomi. Dulu ada sosialisme, tak berjaya nak menyelesaikan masalah. Kemudian kapitalisme pula, tak berjaya nak menyelesaikan masalah. Kemudian liberal kapitalisme, tak berjaya juga untuk menyelesaikan masalah. Yang orang lihat pada hari ini hanya Islam. Oleh kerana itulah musuh-musuh Islam, mereka sangat takut dan bimbang dengan kebangkitan Islam yang berlaku. Kebangkitan Islam berlaku sejak daripada jatuhnya kerajaan Islam yang terakhir di Turki. Kebangkitan Islam dari sudut berpegang dengan ajaran Islam yang sebenar, amalan individu masing-masing, pemakaian Islam. Kebangkitan Islam dari sudut sistem ekonominya. Kalau dulu kita jarang dengar orang berbicarakan berkait dengan sistem ekonomi Islam, mudarabah, murabahah dan lain-lain lagi. Hari ini orang
bukan Islam, mereka mengkaji, mereka mengambil sistem ekonomi Islam untuk menyelesaikan masalah mereka. Dan paling ditakuti oleh musuh-musuh Islam ialah kebangkitan Islam dari sudut politik. Karena kalau orang Islam bangkit dari sudut politik, maka semua sistem akan berubah. Sistem politik akan berubah kepada sistem Islam. Sistem perundangan akan berubah kepada sistem Islam. Sistem ekonomi akan berubah kepada sistem Islam. Sistem pendidikan akan berubah kepada sistem Islam. Semuanya akan berubah. Oleh kerana itulah kita melihat yang berlaku di dunia Islam pada hari ini. Musuh-musuh Islam, mereka berusaha untuk menyekat kebangkitan Islam. Dan inilah juga yang berlaku dalam negara kita. Apabila PAS sebagai sebuah parti Islam yang mempelopori kebangkitan Islam dari sudut politik, alhamdulillah kita berjaya merentas negeri Kelantan. Kita merentas negeri Terengganu satu penggal. Kita tunjuk bagaimana Islam boleh menyelesaikan masalah di negeri Terengganu walaupun kita merentas satu penggal. Dalam keadaan royalti disekat, banyak kita boleh selesa masalah rakyat. Tu atas jambatan Sultan Mahmud. Sepanjang UMNO dan Barisan Nasional merentah, mereka kutip tu. Bila kita dapat merentah negeri Terengganu, kita tak kutip tu. Begitulah juga kita selesa masalah tanah-tanah rakyat. Kita beri kepada rakyat yang memerlukan kepada tanah untuk mendirikan rumah sebagai keperluan asas dalam kehidupan. Begitulah juga yang paling besar sekali ialah apabila kita berjaya menggezek enigma jenayah syariah, hudud dan kisah di negeri Terengganu ini. Walaupun satu penggal kita merentah, kita berjaya menunjukkan kepada rakyat bagaimana PAH sebagai sebuah parti Islam memperkenalkan politik Islam boleh menyelesaikan masalah-masalah yang berlaku di negeri Terengganu ini. Negeri Terengganu masih lagi terkenal dengan gelaran negeri kaya rakyat miskin. Daripada dulu orang duk gelar negeri Terengganu ni negeri kaya rakyat miskin. Hari ini pun sama. Negeri kaya rakyat miskin. Allah Ta'ala kurnia kepada negeri Terengganu ini macam-macam hasil masuk. Petroleum saja menampung lebih daripada separuh keperluan petroleum dalam negara kita. Separuh lagi yang ada di Sabah, yang ada di Sarawak. Separuh duduk di negeri Terengganu. Tapi malangnya kita melihat bagaimana kekayaan negeri Terengganu tidak boleh diambil manfaat sepenuhnya oleh rakyat negeri Terengganu. Silap dan salahnya siapa? Silap dan salahnya ialah kerajaan yang memerintah. Bila PAH merintah satu penggal dulu, walaupun kita tak dapat royalti, tapi kita dapat mentadbir dan mengurus dengan baik dan bijaksana. Bayangkan kalaulah masa itu kita dapat royalti, banyak mana kita boleh beri kepada rakyat negeri Terengganu. Kekalahan PAS pada tahun 2004 bukan kerana rakyat negeri Terengganu yang tolak, tapi kerana penipuan yang berlaku dalam pilihan raya. Kepala penipuan pada ketika itu, hari ini kononnya nak lawan UMNO dan Barisan Nasional, Tun Mahathir. Sebab tu saya nak ulang balik yang disebut oleh TPJ kita tadi. Kita rakyat Terengganu, kita tak lupa apa yang dilakukan oleh Tun Mahathir terhadap rakyat negeri Terengganu. Bukan kita berdendam. Kerana parti PAH, parti Islam, kita bukan menentang individu. Kita menentang sistem yang salah dan silap. UMNO dan Barisan Nasional sejak daripada diasahkan, kemudian kemuncaknya zaman Tun Mahathir sampai hari ini, diperintah dengan cara yang salah dan silap. Sebab itulah bila orang tanya kenapa PAH tak bersungguh untuk menjatuhkan Najib,
Kita kata kita bukan nak menjatuhkan Najib. Kita nak merubah UMNO dan Barisan Nasional. Nak letak bah merintah situ. Kalau kita tukar orang saja, naik orang lain, UMNO juga, tak selesai masalah. Sebab itulah kita tak lupa apa yang berlaku sebelum daripada ini. Bila dulu orang marah kepada Tun Mahathir, bila jatuh Tun Mahathir, letak jawatan, naik Abdullah Badawi, sama juga UMNO dan Barisan Nasional merintah. Hari ini duk marah ke Najib. Macam-macam masalah yang berlaku. Mahathir duk kata ke Najib macam-macam. Isu 1MDB. Siapa buih muluk-muluk duk syarah 1MDB. Dia duk sedar zaman dia dulu. Lagi banyak penyelewengan yang berlaku. Yang rakyat tidak lupa. Isu BMF, isu perwajar, isu PKFNZ dan lain-lain lagi. Yang mana ribuan ringgit, ribuan juta ringgit duit rakyat habis lesak begitu sahaja. Rakyat tidak lupa. PAS sebagai sebuah parti Islam, kita mengajak dan menyuruh kepada rakyat untuk kita buat perubahan dengan kita kembali kepada Islam. Kerana zaman sekarang ini kita melihat semua rakyat di seluruh dunia Islam mahukan kepada perubahan. Kita lihat apa yang berlaku di dunia Islam. Di Mesir, di Tunisia, di Morocco dan di negara-negara umat Islam lain berlakunya perubahan. Walaupun selepas daripada itu berlakunya pengkhianatan-pengkhianatan, tetapi pokoknya ialah berlakunya perubahan. Kita di Malaysia, kita yakin dan optimis bahawa rakyat mahukan kepada perubahan ke arah yang lebih baik di dalam negara kita dan negeri Terengganu ini secara khususnya. Sebagai pengundi-pengundi, khususnya anak muda, Dewan Pemuda PAS dalam PRU yang akan datang menyasarkan setiap parlimen, setiap DUN yang kita bertanding, kita nak supaya 60% orang-orang muda memberikan undi mereka kepada Parti Islam se-Malaysia PAH. Ini tanggungjawab dan kerja kita semua, orang-orang muda. Sebelum nak undi, kita kena daftar pemilih dulu. Kalau kita selesai dah daftar pemilih, kita kena tengok orang keliling kita. Yang pertama sekali ialah keluarga kita. Mak ayah kita daftar ke tak lagi? Adik-beradik kita daftar ke tak lagi? Sepupu sepapa kita daftar ke tak lagi? Kalau selesai semua dah, maka kita kembangkan lagi kepada kawan-kawan dan sahabat handai kita, supaya mereka semua daftar sebagai pemilih. Kerana kalau kita tak daftar, kita hanya cakap kosong. Time mengundi tak boleh nak mengundi. Kerana itu sistem demokrasi pilihan raya yang diamalkan di dalam negara kita. Muslimin muslimat sekalian, akhirnya saya nak sebut ialah isu yang sedang hangat berlaku di bumi Palestin, di Masjidil Aqsa, kiblat yang pertama kepada umat Islam. Dalam kita bercakap masalah-masalah yang berlaku kepada umat Islam, yang berlaku di Rohingya, yang berlaku di Kashmir, yang berlaku di Iraq, yang berlaku di Syria, yang berlaku di mana-mana sahaja, termasuklah yang berlaku dalam negara kita, ini adalah merupakan ibu kepada segala isu. Isu Masjidul Aqsa ditakluk dan dijajah oleh Zionis Yahudi yang dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam sejarah Islam, Masjidul Aqsa pernah dijajah dan ditakluk oleh tentera salib. Selama lebih daripada 90 tahun. Sehinggalah As-Sultan Salahuddin Al-Ayyubi membebaskan Baitul Maqdis. Masjidul Aqsa kembali ke tangan umat Islam. Dia pergi berjumpa dengan raja-raja Islam pada ketika itu, ajak mereka untuk berjihad pada jalan Allah.
masing-masing tak nak berjihad. Sayang kepada kerusi masing-masing. Sayang kepada pangkat dan kedudukan masing-masing. Lalu akhirnya dia menyuruh dan mengajak umat Islam bersama-sama berjihad untuk membebaskan Baitul Maqdis daripada tangan tentera salib. Allah Ta'ala beri kemenangan. Hari ini Baitul Maqdis berada di tangan Zionis Yahudi yang dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita ditentukan oleh Allah berada di zaman ini. Walaupun kita sedih, walaupun kita duka cita, tetapi hakikat yang sebenarnya kita adalah merupakan umat Islam yang sangat mulia kerana kita berada di zaman ini. Kerana paling kurang kesedaran yang ada dalam diri kita, kita boleh memberikan saham untuk memastikan Masjidul Aqsa kembali semula ke tangan umat Islam. Sudah 100 tahun berlakunya perjanjian Balfour. Perjanjian yang mana penjajah British berjaya memiliki bumi Palestin. Kemudian seterusnya diserahkan kepada Zionis Yahudi, ditubuhkan negara haram Israel pada tahun 1948. Hari ini 100 tahun telah berlakunya perjanjian Balfour. Walaupun dengan segala macam usaha yang dilakukan oleh Zionis Yahudi untuk menyekat kebangkitan umat Islam di Palestin dan kebangkitan umat Islam di seluruh pelosok dunia, akan tetapi mereka tidak boleh untuk memadamkan cahaya kebangkitan ini. Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah berjanji bahawa bumi Baitul Maqdis ini adalah milik hamba-hambanya yang beriman. Jika sekiranya Salahuddin Al-Ayyubi membebaskan bumi Palestin dengan jihad, termasuklah pada hari ini, tidak ada jalan lain untuk kita membebaskan Baitul Maqdis malaikat dengan jihad pada jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ingatlah janji Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, la taqumu sa'ah hatta tuqatilu al-yahud wa hatta yahtabi al-yahud wara' ash-shajar wal hajar fa yaqulu ash-shajar wal hajar ya muslim ya abdallah hadha yahudiy wara'i ta'ala faqtulhu aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Tidak akan berlaku kiamat sehinggalah kamu memerangi orang-orang Yahudi. Maknanya di sini, satu hari nanti kita akan berperang dengan orang Yahudi. Akan tiba satu masa semua dunia akan melihat kejahatan orang-orang Yahudi, sehingga bila orang Islam bunuh orang Yahudi, orang tak marah. Sehingga orang Yahudi bersembunyi di sebalik batu dan pokok, lalu batu dan pokok berkata, wahai orang Islam, wahai hamba Allah, ini orang Yahudi bersembunyi di belakangku, mari dan bunuh dia. Walaupun kita duduk jauh daripada Baitul Maqdis, kita tak boleh nak pergi di sana menumpahkan darah kita dalam perjuangan jihad ini. Tapi paling kurang doa kita, paling kurang derma dan sumbangan keuangan kita, paling kurang peluh yang kita keluarkan dalam demonstrasi himpunan-himpunan yang kita adakan, supaya ia menjadi saksi di hadapan Allah bahawa kita ada usaha untuk membebaskan kiblat yang pertama kepada umat Islam ini. Perkembangan yang berlaku makin hari makin meruncing. Mungkin akan tiba masanya kemuncak pertumbungan di antara kita orang Islam dan orang-orang Yahudi dalam tempoh yang terdekat ini. Oleh kerana itulah kita mestilah mempersiapkan diri kita. Tugas kita di Malaysia ini, kita kena buat kerja untuk memenangkan Parti Islam Semenisya Pah. Menang di Terengganu, seterusnya akan menang di Malaysia nanti insya-Allah, untuk kita mendaulatkan syariah Islam dan untuk kita menyelesaikan masalah-masalah yang berlaku dalam negara kita dengan penyelesaian Islam yang bertunjangkan kepada Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya rasa cukup sekadar itu. Mudah-mudahan ianya memberikan manfaat dan faedah kepada kita bersama. Sekian aqulu qauli hadza
wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar.